adalah hari ini. Ah, macam tu. Korang, korang jangan ingat tak korang. Jangan pula. Jangan ingat pula testimoni ni menyebabkan anda nak cari muka dia. Jangan ya. Sebab kadang-kadang susah nak dapat ni. Pakcik jenuh cari tentang bagaimana untuk mengatasi masalah mati pucuk. Umur 43 tahun tapi adik tak bangun. Itu yang risau tu. Risau. Jadi kita dengar apa pendapat dan testimoni yang real. Itu dia tak nak aibkan dia. Nanti dia cakap saya mati pucuk. Ramai pula ejek dia pula. Jadi kita blurkan gambar ni. Terima kasih Pakcik ambil daripada Dr. Jasmine. Halalkan Pakcik ambil konten ni. Jom kita dengar. Alex. Okay, Alex. Saya berumur 43 tahun. 43 tahun. Saya menghadapi masalah kencing manis yang tinggi sedari umur 30-an. Oh, 30-an. Dan mempunyai masalah kolesterol yang agak tinggi. Mungkin disebabkan daripada saya punya lifestyle. Ya Allah, gemuknya. Cara pemakanan, sejarah family. Betul juga. Dan kejayaan saya. Kejayaan dia. Disebabkan masalah saya dengan isteri, saya baguslah terpanggil untuk datang berjumpa dengan Dr. Jasmine di klinik Dr. Jasmine untuk menyelesaikan masalah ini. Saya daripada Kota Kinabalu, Sabah. Masalah mati pucuk tadilah. Dan telah datang mendapatkan rawatan mati pucuk untuk kali kedua di klinik Dr. Jasmine. Dan saya amat berpuas hati dengan keputusan yang agak luar biasa dan terbaik daripada klinik Dr. Jasmine. Okey, nasihat saya kepada yang tua atau yang muda yang mempunyai masalah seperti saya, mati pucuk, jangan segan, jangan malu. Datanglah ke klinik Dr. Jasmine. Lah, dia berpromosi dengan Dr. Jasmine lah pula. Aduh, pakcik ingat cerita pasal Alora ni. Alah, sembang juga ya. Tak apa. Pakcik pergi cari lagi yang lain. Pakcik, itulah itu kita cari yang kita tengok yang Alora Boxer boleh. Mati pucuk ni jap, nak tengok jap kencing-kencing. Tak ada orang pun cerita pasal mati pucuk eh. Lenguk, ni dia. Apa benda ni? Testimoni ulang pucuk. Oh, jap. Testimoni mati pucuk Alora. Ya, pakcik nak tengok jap. Ni dia. Oi, sekejap. Testimoni kecil mana Alora Prime? Mana ni pakcik nak cari ni? Pakcik tengah cari ni postat. Buah pinggang. Tak ada orang berani lah buat cerita pasal mati pucuk ni. Kan? Aduh, sekejap. Pakcik nak cari. Mana pula ni? Mana pakcik ni? Tak ada-ada pun. Prostat sembuh. Hei, mana pula ni? Testimoninya. Nak carilah testimoni yang mati pucuk ni mana lah. Alah, sakit prostat sembuh. Ini yang doktor tadi tu. Ni dia. Boxer, Alora Boxer. Semua sakit sesuai. Kita tengok jap yang ni. Sakit betul. Sakit pinggang saya dah hilang dalam tempoh 2 minggu saja. Okey. Okey, itu cerita pasal dia punya ni. Aduh, mana pula 76 ke? Mari kita tengok jap. Nampak tak? Sekejap kita tengok jap. Dia ni dah berapa ramai ni? Baru-baru ni saja kan? Sebentar. Okey, 3,000. Okey. Jadi pakcik tengok kebanyakannya banyak pada prostat. Diorang tak ada nak Diorang tak berani nak cerita pasal mati pucuk ni. Pakcik teringinlah nak ada orang yang ada mati pucuk kan. Kita nak tanya dia kecil manis. Ni ada angin pasang. Ni. Ni. Bagus ya abang ni. Selamba dia je. Angin pasang. Saya tengok cari pintu
sebelum saya jumpa Dr. Adibah, Adibah ya. Okey, Adibah. Adibah tu orang Kristian. Ah, cerita-cerita. Terus sporting dan okay. Juga boxer. Oh. Sebab kita Ansu-Ansu ni. Ansu-Ansu. Betul-betul Ansu-Ansu. Okey. Jadi saya masih sangat masalah. Pertama saya bangun tidur selalu buat hari sebagainya. Okey. Betul. Cakap je lah bang, jangan malu-malu. Tak ada orang yang nak ejek kamu bang. Oi, cerita-cerita apa dia? Angin pasang. Angin pasang, ha. Telur besar. Cakap je lah. Dalam masa 2-3 hari tu, alhamdulillah saya dah mula. Tak pun sekali je. Kadang-kadang kan, kalau anda tak tahu angin pasang ni salah satu daripada penyakit kesihatan lelaki lah. Dia punya buah zakar atau telur tu besar. Besar sebelah atau besar kedua-duanya. Pakcik pernah hantar student pakcik. Budak tu dalam umur 18 tahun, angin pasang, berubat sana sini. Tak boleh-boleh. Dululah. Jadi macam kesian kat dia kan nak bawa benda tu berat. Oh, dia bukan seluar. Untuk selesaikan masalah poslatkan kiri dan kanan saya. Oh, ni lutut kiri kanan. Dan saya dah rujuk pada doktor hospital di sini. Dan bila tak cadangkan saya, doktor mata ortopedi yang sama juga. Dan saya keluar, doktor tu datang sejujurnya yang cushion warna putih tu. Okay. Bila saya pakai tu dalam 2-3 hari lepas tu dah. Nampak perubahan 2-3 hari je. Saya terpaksa berpapah pada besi dengan tangga untuk naik ke atas. Perlahan kaki kanan naik kemudian kaki kiri naik kemudian berpapah-papah. Tapi lepas okey, bagus kaki kanan kiri ni. Sebulan pakai, alhamdulillah kawan-kawan saya dah pada tegur saya. Okay, dan jalan laju. Jalan laju. Apa tekan mata yang laptop. Cuma abang ni boleh tahan juga baju dia. Longgar sikit bang, pakai bang, ketat sangat bang. Minum, ya. Sashi tu dua mandi, dua mandi. Oh ni, Shirito. Dua sashi dan pakcik nak makan dah sekarang. Okay, ya. Jadi, saya, terima kasih ya abang. Ya Allah. Pakcik yakin bila mana kan kalau kita ada usaha untuk mengubah kita punya keadaan ya. Jadi keadaan kita kalau lesu macam pakcik lesu je kan. You all nak tahu tak? Pakcik bawa balik daripada kamera tau. Jadi pakcik jalan kamera naik, tangga naik. Tinggilah sebenarnya tapi tak tinggi tapi boleh naik. Itu yang pakcik macam impress gila. Jadi pakcik nak makan satu hari ni. Nak makan yang Shirito ni. Shirito ni elok ni. Tapi esok lah makan tapi kita cuba makan malam ya. Macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan ni, kita buka. Okey. Ini macam tu kan. Dia macam warna dia macam purple. Korang jangan ingat warna hitam, warna putih pula. Warna purple ni sebab dia blueberry. Bismillahirrahmanirrahim. Dia masam-masam manis. Manis dia pun tak banyak. Sayang pula. Sebab 1 gram je kan. Sedut sebenarnya. Jadi korang, janganlah sayang duit tu korang. Untuk kesihatan tu, orang kata kita kena betul-betul ada satu pengorbanan lah. Spend untuk kita punya kesihatan. Kesihatan tak boleh dibeli dengan wang ringgit. Kesihatan itu adalah kita punya nyawa kita sebenarnya kan. Kita nak hidup panjang, kita nak berbahagia, kita nak dapatkan kenikmatan hidup di dunia dan nak mengumpul pahala ke akhirat. Jadi apa salahnya kalau kita spend sikit? Kalau tak banyak pun kita boleh berkumpul-kumpul duit macam tu kan. Menabung untuk kesihatan. Jadi apa-apa pun tentang pakcik, pakcik Alora, untuk menjadi ahli dan menjadi member sebagai daripada kumpulan pakcik atau tim pakcik, boleh hubungi pakcik di description yang tertera di bawah ini. Alora hari ini. Tadang.
Bye-bye.